Boleh? Terbaik juga. Bagi dia tak ada lengan tu. Cuba kalau ada lengan dapat. Sama macam isu. Hello. Out. Ben celebrate. Sengaja.
Out. Wow. Biasa kira jual lah raketnya. Kacau. Lagi. Tak beli lagi raketnya. Udah ya. Raketnya 1000. Saya boleh. Oi. Ya. Iya.
Tak bagi lepas lah. Friendly fire headshot. Ui. Lagi lagi. Semas lah Dayat. Tak tenaga. Minta tolong. Sangkut bola baru lah. Tadi tu training lah. Menang. Berapa? 5 pack, 6 pack. Dia minta 5 tapi bila datang tu ada 6. Berapa nak? Menang 5-1. Kalau Lutfi dengan Alang tu dah tua dah. Alang tu dah tua dah. Tapi Lawan ni kuat kan? budak. Dia tangan kiri eh? Lawan dia? Tangan kiri eh? Lupa tapi seorang tinggi seorang rendah. Yang tangan kiri tu yang nombor 2. Farid ke apa? Kau kenal ke yang smash tu? Dia katanya main dengan Nabil juga. Oh Nabil. Nabil apa nama Bukit Canggang? Yalah Nabil lah. Nabil kan? Nabil tu ada join geng dia dekat nilai tu. Nilai. Sebab Nabil duduk nilai tu. Siapa? Nabil. Sebab Nabil duduk nilai. Oh nilai dia? Aku ingat kan duduk sini. Tu yang dia main kat sana kan? Dulu dia kat sini? Ni. Tinggal
dah nilai dah. Dia apa kerja kat sana? Ini kerja kelai lah. Yang nilai. Kelai. Tapi apa ni lah, yang pen nombor 1 dengan nombor 2 dia sedap. Nombor 3 dia Satu ajam. satu aja mengaku. Lepas tu nombor 2 asyik dengan Andi. Asyik ni Andi. Dan nombor 2 tu asyik spesifik kat apa kan. Sebab yang nombor 2 tu keras. Dia seorang kidal, seorang kanan. Yang kanan tu udah Andi. Acap. Tak cepat lah. Katanya siam baru confirm. Itu lah. Aku dah memang nak main kat situ malam tu. Lepas tu ada Friday. Aku tunggu lah. Sebab ya